linya gigi ready Labang-labang, oi. Lain dapat, lain ta. Kodai, nah, habis tak uras. Di setinya kayak gedang ya, gimana? Ayo, sige, labang-labang. Ayo, sige, labang-labang, duduk. Pagurung bin. Bila nasun? Ibu ndak ada mesti nak gak? Istri bila nak minit? Kuai katak. Katak man. Nah, tunti min tu isi katak. Bila orang yang ada. Bila. Ayo. Hei, bila masa si modelo? Apa nak buat? Sik.